Hi guys, welcome to Everyone Can Fish. Follow, like, share, please. Hari ini saya nak showcase kepada anda spinning rear jenama GTEC model Smash Power. Okay, jom kita tengok dia punya rear dulu lah. Dia punya rear screw-in handle aluminium round knob yang ni size 2000. Screw-in handle dia warna hitam metallic. Oh, memang stylish. Okay, body dia pun warna hitam metallic. Yang ni size 2000 SW 2000 PG. That's why dia punya ratio 521 saja. Okay. Yang ni dia size 2000, drag dia 10 kilo. Spool dia hitam lining dengan silver metallic lah. Bunyi drag dia pun kuat lah. Memang nyaring lah GTEC punya machine. Drag memang selalu sangat kuat punya. Okay. Bearing dia 10 bearing. Tengok sangat smooth. Metal body tapi tak berat. And then sangat smooth, sangat licin. Okay. Yang ni size 2000 punya PG. Kalau size 4000, 5000 ada yang high speed 621 juga. Okay. Memang cantik. Harga dia pun tak mahal yang ni guys. Harga dia tak sampai 300. Untuk size 2000, baru 250. Kalau size 5000 pun tak sampai 300. 280 ke 90 macam tu. Okay. Smash Power. Okay, dia ada bagi warranty card 1 tahun. Dan dia ada bagi grease. Dan dia ada bagi stiker. Dia ada bagi bag GTEC Smash Power rear punya bag lah. And then yang ni kotak dia lah. Okay, kotak dia. Tengok spek dia. Untuk size 2000 SW PG. Ratio dia 521. And then berat dia 283 gram. Bearing 9.1. Max drag dia 10 kilo. Okay. Yang ni untuk size 2000 guys. Kalau size 5000 dia ada ratio 621 high speed lah. And then dia punya max drag mesti lagi tinggi lah. Okay. Yang ni GTEC Smash Power.